19 kaki tangan Kementerian Kesihatan Malaysia dan 5 petugas daripada fasiliti kesihatan swasta telah disahkan dijangkiti COVID-19. 2 daripada 19 orang kaki tangan Kementerian Kesihatan Malaysia kini sedang dirawat di ICU. Punca jangkitan bagi kesemua 19 anggota kesihatan Kementerian Kesihatan terbabit bukan disebabkan oleh ketidakpatuhan mereka semasa mengendalikan kes-kes COVID-19 di peringkat fasiliti masing-masing. Hasil siasatan yang dijalankan mendapati kesemua mereka merupakan kontak rapat generasi pertama dan generasi kedua melibatkan kluster jemaah tabligh. Sehingga 14 Mac 2020, bilangan anggota Kementerian Kesihatan yang telah menjalani ujian saringan pengesanan COVID-19 adalah seramai 337 orang. Daripada jumlah tersebut, 251 adalah didapati negatif, manakala baki 86 masih menunggu keputusan ujian. Kementerian Kesihatan ingin mengingatkan kepada semua petugas kesihatan dan perubatan yang mengendalikan pesakit COVID-19 mengenai kepentingan menjaga kepatuhan, langkah-langkah pencegahan dan kawalan infeksi.